Assalamualaikum. Hai, saya Mom Iskandar. Saya bersekolah di SK Bagan Serai. Sekolah saya terletak di pinggir bandar di antara lorong-lorong kedai. Mungkin tidak terkenal seperti di sekolah-sekolah yang besar di bandar yang lain. Tetapi, saya sangat berasa bangga kerana sekolah saya mendapat pelbagai anugerah sehingga ke peringkat kebangsaan. Pasti kejayaan ini tidak datang bergoleh. Salah seorang yang telah banyak menyumbang bakti dalam mengharumkan nama sekolah sudah pasti guru idola saya sendiri. Nak tahu siapa? Maka dengan ini, saya mencalonkan guru inspirasi luar biasa yang banyak berjasa dan memberikan motivasi kepada saya, iaitu Ustazah Juliana binti Yusof atau dikenali dengan panggilan mesra Ustazah Haji. Dialah guru yang tidak pernah kenal erti penat lelah dalam mendidik. Dia seperti ibu saya sendiri. Ialah semasa saya di prasekolah, Ustazah Julah orang yang pertama membuatkan saya berasa seronok dan bersemangat untuk datang ke sekolah. Sikapnya sangat penyayang, ceria, riang, membuatkan saya berasa selesa. Beliau pandai mengambil hati anak-anak murid sehingga kehadirannya sentiasa dinanti-nantikan. Ustazah Ju seorang guru yang sangat kreatif dalam mengajar. Beliau sentiasa berusaha menjadikan mata pelajaran pendidikan Islam sebagai mata pelajaran yang diminati murid-murid. Pelbagai teknik dan kaedah digunakan dalam sesi pembelajaran. Aktiviti dalam kelas sentiasa menyeronokkan. Yang bestnya, kami dapat bermain sambil belajar. Permainan mencari harta karun, uli-uli huruf guna play-doh, round table, hot seat, petel IT, permainan bahasa, cat-cat huruf yang pelbagai, mendengar kisah-kisah Nabi dan macam-macam lagi lah yang menarik. Beliau banyak memastikan lagu-lagu untuk setiap topik yang diajar bagi memudahkan kami mengingat semua lagu-lagunya menarik dan menghiburkan. Kemahirannya dalam ilmu IT tidak disia-siakan. Segala ilmu, video-video pengajaran, aktiviti-aktiviti PDPC dan lagu-lagu yang dihasilkan pasti disebarluaskan ke channel YouTube-nya untuk dikongsi kepada masyarakat. Malah, beliau juga giat membina bahan-bahan pengajarannya dan dikongsikan dalam FB dan Telegram. Sebenarnya, Ustazah Ju merupakan orang pertama yang mencungkil bakat saya. Ketika itu, saya berada di tahun 3. Beliau meyakinkan saya untuk menyertai pertandingan dan cilik. Masa itu, saya agak takut kerana saya masih kecil jika dibandingkan dengan peserta-peserta lain. Namun, Ustazah Ju tidak pernah putus asa. Beliau terus memberikan tujuan ajar, memberikan motivasi untuk mengorak langkah seperti abang-abang yang telah berjaya di dalam dan cilik yang dibimbingnya. Hebatnya seorang guru selalu melakukan apa saja demi mendidik anak murid tercinta. Beliau sanggup mengorbankan waktu cutinya untuk melatih saya. Paling mengharukan saya ketika Ustazah Ju disahkan COVID, beliau tetap gigih melatih saya secara Google Meet walaupun beliau sakit tekak. Alhamdulillah, berkat kegigihan dan tujuan ajar yang padu, akhirnya saya telah berjaya menjadi johan di peringkat daerah dan seterusnya layak ke peringkat negeri Perak dalam pertandingan da'i cilik pada tahun lepas. Pada usia saya 10 tahun, sudah pasti kejayaan ini sangat membanggakan ibu bapa saya. Hasil bimbingan beliau, saya tidak sangka keupayaan dan kemampuan saya sendiri. Sejak dari itu, saya lebih yakin dan lebih berani dan saya berharap pada tahun ini saya dapat meneruskan kejayaan ke peringkat kebangsaan. InsyaAllah. Ustazah Ju banyak memberikan sumbangan dalam bidang inovasi. Beliau telah menerpa kejayaan di pelbagai peringkat. Saya sangat bangga kerana sekali lagi diberi kepercayaan menjadi ketua kumpulan di dalam projek inovasi Magic PC Box. Alhamdulillah, inovasi kami ini telah berjaya mendapat peringkat Perak di peringkat kebangsaan. Idea dan bahan inovasi kami ini dapat membantu meningkatkan lagi kualiti pelajaran murid-murid yang lain. Kegigihannya untuk membimbing pelajar tidak terhenti di situ. Biarpun kami dari luar bandar, beliau gigih memberi peluang mencungkil bakat-bakat pelajar lain dalam bidang animasi. Kegigihannya mendidik, membimbing mereka tanpa mengenal pagi ke petang. Akhirnya mereka berjaya mendapat tempat kedua di peringkat negeri Perak dalam Digital Storytelling Animation. Daripada lukisan kaku di kertas kosong, akhirnya lukisan mereka berlegar sebagai animasi.
begitulah gigihnya beliau menggilap bakat-bakat murid. Bukan itu saja, idola saya ini juga seorang hebat berkarya dalam memberikan impak kepada masyarakat sehingga mendapat Johan Sayembara Penulisan Dakwah Kontemporani dan cerpen beliau yang lain juga dimasukkan ke dalam buku Mari Berkarya Guru dan Anak-anak Istimewa 2023. Penulisannya bertujuan untuk menjadi sebuah tinta motivasi kepada lapisan masyarakat. Saya termotivasi kerana beliau merupakan seorang ibu kepada anak istimewa yang patut dijadikan contoh. Kegigihan, kesungguhan dan kesabaran beliau dalam mendidik anak tunggalnya yang mempunyai masalah autism akhirnya berjaya mendapat Johan Hafazan Daerah Kerian, Johan Acara Tepuk Sorak dan juga mendapat tokoh murid di PKN. Bayangkan kesibukan di sekolah yang bermacam-macam. Beliau juga merupakan ibu dan guru yang hebat mengasah bakat insan istimewa. Beliau juga sangat komited dalam segala tugasan yang diberi dengan melaksanakannya dengan penuh kesungguhan. Selaku penyelaras dakwah, beliau aktif merancang aktiviti yang pelbagai. Beliau juga membawa pasukan PPIM yang dibimbingnya dalam pelbagai acara sehingga berjaya. Jelaslah beliau telah banyak berkorban tidak mengenal erti penat lelah untuk pembangunan anak bangsa dari pelbagai aspek. Sumbangan beliau kepada anak-anak murid dan sekolah tidak ternilai. Sesungguhnya kehadiran Ustaz Haju banyak merubah hidup saya dan hidup murid-murid yang lain. Terima kasih di atas ilmu yang dicurahkan. Terima kasih kerana menjadikan saya seorang insan yang berguna dan berilmu. Tanpa Ustazah, mungkin saya masih di dalam kepompong, masih di takuk yang sama. Kini, saya berjaya terbang mencapai cita-cita. Terima kasih, Ustazah Ju. Terima kasih, Cikgu.